A ver, dilo. Ah, berjaya berjaya. Alah, 2 3 hari pandai ah pergi kerja naik natan ni jadi. Ni aku buat video ni nak masuk YouTube pertama aku. Boleh ni? Ah, lepas tangan sebelah tu buat pitch. Tu pandai kontrol dah depan belakang. Ah, ha, ya. Yeah. Jangan lepas dulu, lepas dulu nambung. Aku duk main hari-hari nak pandai itu. Ya, yeah, berjaya dah ha. Tengok bawah je macam nak semayang je. Ah, kira jual tu. Ah, makin agresif ni. Berani dah lepas tangan. Okey, mau belajar imbang badang tak? Hey. Hmm. Kena cikgu aku ni.